Assalamualaikum. Selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat sejahtera kepada murid semua. Marilah semua, mari ucapkan salam. Sayangi semua, nanti Allah sayang. Hai murid-murid, apa khabar hari ini? Sihat tak semua orang? Cik Ira harap semua murid-murid dalam keadaan sihat. Nama teacher, Teacher Ira. Okey murid-murid, hari ini kita akan belajar subjek Bahasa Melayu. Kita nak belajar subjek apa hari ini? Kita nak belajar subjek Bahasa Melayu. Topik kita ialah mengenai tada, makanan sihat. Kita nak belajar tentang makanan sihat. Jadi murid-murid, sebelum kita mula belajar, mari kita saksikan kisah Alif dan Sofia mengenai makanan sihat dan seimbang. Okey murid-murid, mari kita menonton video tersebut bersama-sama dengan Cik Ira. Selamat menonton! Sofia, Sofia, tengok tu. Ada ayam goreng Alif lah. Wah, sedapnya Alif. Alif, Sofia, duduk sini. Ha, basuh tangan tu dulu. Wah, sedapnya. Ha, dah azan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizkika aftorna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban nar. Amin. Nak makan pun sempat lagi berangan. Satu lagi, Ustazah Sofia pesan lebih baik makan buah-buahan dulu sewaktu berbuka puasa. Tapi kenapa Sofia? Sebab takut Alif tidur je waktu solat tarawih. Sofia, tak baik kenakan Alif macam tu. Maafkan Sofia, Alif. Sebaiknya makan buah-buahan dulu. Nanti sistem perhadaman dalam perut tu jadi lebih baik. Nak tahu tak, makanan yang sihat boleh buat otak kita sihat dan hebat tau. Betul tu, Sofia. Oh, Alif tahu. Bila puasa nanti, kita akan kuat kan? Sebab makan makanan yang sihat. Betul tu, Alif. Makanan yang sihat ni juga dapat elakkan kita dari banyak penyakit. Dan menunjukkan kita sayang diri kita. Alif, Sofia, siapa nak solat jemaah dengan Papa lepas ni? Alif nak. Sofia pun. Ha, makan cepat sikit. Okey. Ah, murid-murid, seronok kan video tadi? Kisah daripada Alif dan Sofia. Apa yang murid-murid lihat dalam video tadi? Ha, kisah Alif yang suka makan ayam goreng. Tapi apa yang Sofia nasihatkan? Kita perlu mengambil makanan yang sihat. Barulah tubuh badan kita akan cergas, cerdas dan bertenaga. Jadi murid-murid, hari ini kita akan belajar mengenai makanan sihat. Jadi mari kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey murid-murid, sekarang cuba lihat di sebelah teacher. Kita ada contoh piramid makanan yang berbentuk seperti segitiga ini ialah piramid makanan. Ini apa murid-murid? Ini ialah piramid makanan. Kita perlu ambil makanan sihat mengikut piramid makanan. Barulah badan kita akan bertenaga, cergas dan sihat. Jadi murid-murid, mari kita lihat contoh makanan
seimbang dan makanan sihat bagi aras satu. Ini ialah aras satu. Okey, contoh makanan bagi aras satu ialah kita ada mie, roti, nasi dan juga biji rim. Cuba lihat di sebelah teacher, kita ada mie, roti, nasi dan biji rim. Okey, ini ialah contoh makanan yang ada dalam piramid makanan. Mengapa piramid makanan bagi nasi, mie, biji rim dan roti berada di aras satu? Ha, kerana badan kita memerlukan sumber tenaga yang banyak daripada makanan aras satu. Okey, murid-murid, apakah contoh makanan sihat bagi aras satu? Kita ada nasi. Ini gambar nasi. Nasi merupakan salah satu makanan sihat yang diperlukan untuk tubuh badan kita. Jadi sekarang mari kita mengeja nama nasi. Ikut teacher eja nama nasi. N-A-N-A seisi nasi. Sekali lagi. N-A-N-A seisi nasi. Nasi makanan sihat. Okey. Seterusnya kita ada mie. Mie. Ini gambar apa? Ini mie. Sekarang kita sambung dengan roti. Ini roti. Roti makanan sihat yang perlu tubuh badan kita ambil. Cuba kita eja roti. R-O-R-O T-I-T-I roti. Sekali lagi. R-O-R-O T-I-T-I roti. Roti. Sambung dengan biji rim. Ini ialah salah satu contoh makanan sihat yang murid-murid sangat suka. Biji rim. Sekarang mari kita eja perkataan biji rim. Be-i-bi, je-i-ji, re-i-en, rim. Biji rim. Sekali lagi. Be-i-bi, je-i-ji, re-i-en, rim. Biji rim. Ini biji rim. Sekarang mari kita lihat piramid makanan yang sihat bagi aras 2. Cuba murid-murid lihat piramid makanan bagi aras 2. Apa yang murid nampak dalam aras 2? Kita ada buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Aras 2 ada apa? Aras 2 ada buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Sekarang mari kita lihat makanan sihat bagi aras 2. Untuk buah-buahan, yang pertama, contoh buah-buahan yang sihat ialah oranye. Ini buah apa? Buah oranye. Mari kita mengeja nama buah oranye. O, R, E, N. Orange. O, R, E, N. Orange. Ini buah orange. Seterusnya kita lihat buah yang kedua. Kita ada buah tembikai. Ini buah tembikai. Mari kita eja nama tembikai. T, E, M. Tem. B, I, B. K, A, I. Kai. Tembikai. Ini buah tembikai. Cuba lihat buah tembikai warna apa murid-murid? Buah tembikai berwarna hijau kulitnya dan merah pada isinya. Rasa apa buah tembikai? Rasa manis. Ini buah tembikai. Kita lihat pula contoh buah yang ketiga. Kita ada buah anggur. Ini buah apa? Ini buah anggur. Cuba lihat buah anggur warna apa? Ha, teacher
ada dua warna. Sebelah sini berwarna ungu dan sebelah sini berwarna hijau. Ini buah anggur. Sekarang mari kita mengeja nama buah anggur. A, N, G, G, U, R. Anggur. Sekali lagi. A, N, G, G, U, R. Anggur. Ini buah anggur. Contoh buah yang terakhir, kita ada buah, tada, buah pisang. Ini buah apa murid-murid? Ini buah pisang. Cuba lihat apa warna pisang. Pisang warna kuning. Pandai. Jadi mari kita mengeja nama pisang. P-I-P S-A-N-G Sang. Pisang. Sekali lagi. P-I-P S-A-N-G Sang. Pisang. Ini buah pisang. Bagusnya murid-murid. Okey, ini ialah contoh buah-buahan yang perlu badan kita ambil. Apa buah yang pertama? Kita ada buah tembikai. Kemudian buah oren. Seterusnya kita ada buah anggur dan juga yang terakhir buah pisang. Dan kita lihat pula aras dua bagi sayur-sayuran. Okey murid-murid, kita juga perlu mengambil sayur-sayuran supaya badan kita sihat dan terhindar daripada penyakit. Okey, sekarang mari kita lihat sayur-sayuran yang pertama. Kita ada sayur sawi. Ini sayur sawi. Sayur apa murid-murid? Sayur sawi. Sekarang kita eja pula nama sayur sawi. Seasa weiwi sawi. Sekali lagi. Seasa weiwi sawi. Ini sayur sawi. Sayur apa murid-murid? Sayur sawi. Kita sambung dengan tada, lobak merah. Ini sayur lobak merah. Cuba lihat. Ha, apa rasa lobak merah? Rasa lobak merah sedap. Sekarang mari kita mengeja pula nama bagi lobak merah. Eja lobak. N-O-L-O B-A-K-B-A-K Lobak. Merah M-E-N-E-R-A-H-R-A Merah. Lobak merah. Ini sayur apa murid-murid? Ini sayur lobak merah. Seterusnya kita ada sayur tomato. Cuba lihat. Ini sayur tomato. Apa warna tomato? Warna merah, teacher. Pandai murid-murid. Tomato warna merah. Mari kita mengeja nama tomato. T-O-T-O M-A-M-A T-O-T-O Tomato. Sekali lagi. T-O-T-O M-A-M-A T-O-T-O Tomato. Ini sayur tomato. Itu tadi ialah contoh-contoh sayur-sayuran dan buah-buahan bagi aras tua dalam piramid makanan. Kita perlu makan sayur-sayuran dan buah-buahan supaya badan kita sentiasa sihat dan terhindar daripada penyakit. Sekarang kita lihat pula piramid makanan bagi aras tiga. Cuba murid-murid lihat apakah makanan yang ada bagi piramid makanan aras tiga. Kita ada ayam, ikan, daging dan kekacang. Cuba lihat pula di sebelah sana. Kita ada produk tenusu dan juga susu. Lihat contoh piramid makanan bagi aras tiga. Yang pertama, makanan sihat yang perlu kita ambil
ialah ikan. Ini gambar apa? Ini gambar ikan. Ha, sekarang mari kita mengeja pula nama ikan. I K A N kan? Ikan. Sekali lagi. I K A N ikan. Ini ikan. Buat ayam. Ini gambar apa? Gambar ayam. Okey, kita eja pula nama ayam. A Y A M yam. Ayam. Sekali lagi. A Y A N yam. Ayam. Ini gambar ayam. Tak ada daging. Daging. Kita eja pula nama daging. Dah ada G-I-N-G. Daging. Sekali lagi. Dah ada G-I-N-G. Daging. Seterusnya, kita sambung dengan kekacang. Ini gambar kacang. Kita eja pula perkataan kacang. Ke-A-K C-A-N-G Cang. Kacang. Ke-A Ke-A-K C-A-N-G Cang. Kacang. Ini kacang. Seterusnya, makanan sihat bagi aras tiga, kita ada susu. Ha, murid-murid semua suka minum susu kan? Susu salah satu minuman sihat yang diperlukan oleh tubuh badan kita. Jadi sekarang mari kita mengeja nama susu. Seusu. Seusu. Susu. Sekali lagi. Seusu. Seusu. Susu. Ini susu. Pandai murid-murid. Sekarang kita lihat kesemua makanan mengikut piramid aras tiga. Okey, aras tiga kita ada ikan. Kemudian kita ada ayam. Seterusnya kita ada daging dan juga kekacang. Yang kedua kita ada susu. Ha, ini ialah makanan sihat mengikut piramid makanan bagi aras tiga. Okey murid-murid, kita akan sambung pula dengan makanan sihat bagi aras empat. Okay, di sebelah teacher kita ada makanan sihat. Ini contoh piramid makanan. Ha, cuba lihat. Makanan sihat yang keempat berada di atas sekali. Kecil sahaja bentuk arasnya. Okey, cuba lihat dalam aras empat, makanan apa yang ada? Pada aras empat, kita ada makanan minyak, garam, gula. Okey, ini ialah contoh makanan berlemak. Tetapi badan kita masih memerlukan makanan ini. Cuma kita perlu ambil jenis-jenis makanan ini dalam kuantiti yang sikit. Tak boleh ambil banyak-banyak. Okey, sekarang mari kita lihat makanan sihat bagi aras empat. Cuba lihat yang pertama, kita ada minyak. Ini apa? Minyak. Ha, minyak ni digunakan untuk memasak. Disebabkan itu, kita perlu mengambil minyak dalam kuantiti yang sedikit. Tak boleh makan makanan bergoreng menggunakan minyak yang banyak. Jadi sekarang, mari kita mengeja nama minyak. Okay, mari kita mengeja nama minyak. M-I-N-Y-A-K. Minyak. Ini gambar minyak. Kita ada garam. Ini gambar apa? Gambar garam. Murid-murid, apakah rasa garam? Garam rasanya masin. Pandai. Garam rasa apa murid-murid?
garam rasa masin. Sekarang mari kita mengeja nama garam. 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 Sekali lagi. Garam. Garam. Ini garam. Apa rasa garam? Masin. Pandai. Seterusnya kita sambung dengan gula. Ini apa? Gula. Kalau tadi garam rasa masin, gula rasa apa? Gula rasa manis. Gula rasa apa, murid-murid? Gula rasa manis. Jadi kita tak boleh ambil makanan yang ada gula dalam kuantiti yang banyak. Ianya boleh mendatangkan penyakit kencing manis. Kita perlu ambil makanan bergula dan bergaram dalam kuantiti yang sedikit. Sekarang mari kita mengeja nama gula. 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 Ini gula. Hey, murid, kita telah selesai belajar mengeja nama makanan yang sihat. Okey, teacher nak ulang dulu sebelum kita tamatkan kelas kita pada hari ini. Cuba lihat di sebelah teacher, kita ada piramid makanan. Okey, apakah piramid makanan yang pertama? Piramid makanan yang pertama kita ada nasi, mie, roti dan juga bijirin serta ubi. Makanan ini perlu diambil secukupnya bagi memberi tenaga kepada tubuh badan kita. Nampak tak arah satu? Dia besar. Okey, kita lihat pula piramid makanan bagi aras dua. Makanan apa yang ada pada aras dua? Betul! Aras dua ada sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Kita perlu mengambil buah-buahan dan sayur-sayuran dengan secukupnya supaya badan kita sentiasa sihat, cerdas dan cergas serta bertenaga. Murid-murid semua nak sihat tak? Nak teacher. Jadi untuk jadi seorang yang kuat, kita perlu makan makanan mengikut contoh piramid makanan. Lebihkan buah dan sayur-sayuran dalam makanan seharian. Cuba lihat pula piramid makanan bagi aras tiga. Ada apa pada aras tiga? Kita ada makanan seperti ikan, ayam, daging dan kacang. Begitu juga dengan susu. Jadi murid-murid, selalulah minum susu mengikut waktu yang ditetapkan. Okey, kita lihat pula makanan yang keempat. Bagi aras empat, piramidnya kecil sahaja. Bermaksud kita perlu mengambil makanan aras empat dalam kuantiti yang sedikit. Contohnya, kurangkan makanan bergoreng atau makanan yang berlebihan garam dan gula. Kerana lebihan ini boleh mendatangkan penyakit kepada tubuh kita. Boleh tak murid-murid? Pandai! Cik nak tanya, kalau murid-murid selalu makan coklat dan gula-gula atau lollipop serta aiskrim, makanan itu sihat atau tidak? Tidak sihat. Tidak boleh diambil secara kerap. Ianya boleh mendatangkan pelbagai risiko penyakit kepada badan kita. Contohnya, kalau selalu sangat makan aiskrim, makan coklat, gula-gula, lollipop, makanan yang manis akan menyebabkan kita sakit gigi, sakit perut dan lama-lama nanti kemungkinan akan mendapat penyakit kencing manis. Kerana makanan ini semua mempunyai kandungan gula yang sangat tinggi. Jadi murid-murid, kurangkan mengambil makanan manis dalam kehidupan seharian. Okey murid-murid?
Bagus. Teacher Ira harap semua murid-murid faham yang badan kita perlu mengambil pemakanan yang sihat. Okey murid-murid, kita telah selesai sesi pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih Teacher Ira ucapkan kerana memberi sepenuh perhatian kepada Teacher Ira. Okey murid-murid, semoga berjumpa lagi di lain waktu. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum.